sebenarnya saya nak minta untuk tawarkan anak laki saya itu supaya kot tengok-tengok kalau tak nak dia kena jampi perempuan tu. Asyik dia nak kena faham. Aku ni tak siapa nak faham. Saya dah pergi pasar, balik pasar, tak mandi lagi. Pergilah mandi, busuklah. Ibu boleh jumpa dia. Tapi apa-apa pun keputusan ibu lepas tu, dia kena terima.